Okay, hello my friend. Kita review lagi November Patch Note. Masih awal untuk aku ni. Okay, kita masuk lah. Ada apa kan? Operation Armored Heaven. Ni. You receive a mailbox. Yo, dia tukar siap. Eh, tunjuk-tunjuk ni 5 hari. Eh, lama ni. Eh, 4 hari. Sekejap lagi lah. Sekejap lagi kau biar. Bagian tu kah? Seri, okay. Ada map baru. Ui, info elite. Info elite kenapa tak ada kat shop lah guys. Serius lah. Lepas tu ada penalty mask aku. Uish. Nanti kita spin ni lah. Kita tengok dulu kat shop kan. Coming soon. Apa benda ni? AK Snow. HK Snow. Topeng tu, apa benda semua tu. 701 series lah. Ni boleh dapat free dia bila kau order black lah. Dulu kot, tak tahu sekarang boleh ke tak. Okay, snow eh. Sniper, tak ada. Semua sama je kan. Ni very simple punya tu lah. Tapi dia buat keluar info elite lah guys. Kita kena spin. Kita kena tengok. Ya, ya. Okay. Tak ada benda. Sama kan. Fikir baru tak ada. Oh, dia buang Halloween punya weapon. Play your favourite. Sweet kid. Dia benda? Tak ada. Okay, kita spin ni lah. 5-5-5 kan guys. Habiskan RM200 ke RM150, aku tak tahu, aku lupa dah. Ni berapa tah itu aku top up? 5 kan? 1. Ui, dapat balik siah ni weapon ni. Car. Ui, Cooper Star ni ada balik ke shop? Eh, shop lah kaca. Cosplayer. Okay lah, boleh lah. Last. Police baton. Ada kat tu. Oh, ada ni lah. Okay lah. Tu yang tu. Lepas tu inventory aku dah full. Okay lah, kita delete kan. Car ni confirm delete. Sniper tanah. Shotgun rare. Z blue ada kat shop kan. Delete lah. Ada kan. Ada dah. Dulu Uzi Blue pun cash siap. Aku ingat lagi. Biru, merah, sama. Pistol Beretta ada lagi. Oh my god, delete. Pistol tu tak payah. Okay. Parang cleaver. Okay. Delete. Sikit. Apa dia? Okay. Kita spinning ya. 5 complete box. Okay, kita tukar rumah. Eh, tukar rumah. Tukar channel.
cerita dorang kan. 90. Aish. Satu. Dua. Sniper lagi ke? Okay, bukan. Noob sia. Yes, 4 bintang. Penalty mask atau info elite? Info elite mesti 4 bintang. Ke glacial? Glacial pun 4 bintang tak? Aku cakap dah. One more. Ay! Shotgun, so off. One more. 4 bintang, tolong ah. Confirm glacial lah, tolong ah. Kita spin yang paling rest lah. Rest dekat dalam ni. Dapat Blackest Grid, M4 Grid. SK tuah pun ada bawah ni. Ada dalam ni. Okay, spin. Tengok dapat apa kan. 5 kali. Cukup ke dia aku? 1. 4 bintang. Tolong lah SK tuah ni. Lista. Eish. Oh my god. Tak ada luck siap guys. GGI. Hai. Tak ada luck guys. Sikit tua please. Tim-tim Sakura. Alah. Full lah aku cakap dah. Mana? Aku selaya bang. Mana aku selaya? Mana tadi? Okay, Red Frog. Red Frog lah. Red Frog ada Red Frog lah. Alah. Aku dah chi bang lah. Tolong lah bagi aku RPP Blackest Grade ke apa kan. Tukar room guys. Dua lagi. Hey, 4 bintang, 4 bintang, 4 bintang. Resta. Aku nak buat apa dengan paper ni? Bukannya aku main sniper pakai ni. Tolok. Ih. 4 star lagi. Mati aku. SKN 3 hari. Blackest Grid please. Amo. Oh my god. Pasta lagi. Shotgun. Dia bagi aku shotgun guys. Tahu lah aku parah. Bagi aku shotgun. Tolonglah satu lagi. Aish. Tak luck ke. Dia spin kecil lu. Tak ada inventory lagi. Oh my god. Serius lah, Tever. Buang ni semua ni. Pergi. Serganya. Okay ni. Tolong lah. Dia spin kecil. Spin kecil besar. Aku tak tahu. Spin kecil lu. Tak ada luck siap. One more ni. Hai. 15. Okay, last ni. Confirm last. Okay, 4 star. Tak ada lah guys. Hari ni maintenance day. Hari ni aku tak ada luck. Eish. SKN. Tolong lah. Last. Aku dari tadi cakap last. Padahal aku tergagih siap. Ni. Tolong lah last. Sniper ke? HK ke? Guys. Impossible guys. Tekan tolong lah. Tekan satu like. Please guys. Tolong lah. Tak payah tekan like. Terima kasih lah guys.
Si hubiese curado. Benar otakku. Tak dapat apa benda pun back benda ni. Kisnu. Black Inferno kan. Tak nak. Aku sedar diri aku bukan black. Last report yang baru eh. Oh ni yang apa nak datang lah. Alah, apa lah? Battle Royale. Dia buat kat shop. Eh, dia buat kat TDM dah. Dia tengok lah mana respawn dia. Ah, serius lah, tak ada like guys. Apalah nasib aku. Oh, edit. Jauh gak lah nak tu. Jauh gila besar lah tu map ni. Okey lah. Sama je kan. Ada map baru ke? Panic space. Okay, tu alam guys. We training camp dah dekat ni eh. Dekat TDM. Tengok layar lah. Apa lagi? Eh, SD. Backstreet balik kan. Dia nak promote Backstreet dia balik. LAN Cafe. Kita tengok LAN Cafe dia punya respawn kat mana kan. Eh, ini ya dulu. Oh, betul lah. Di spot sini dulu. Dengan sana. Jauh sekejap. Kita defend. Nak defend B. Susah. Ni. Eh, dia tukar. Dia tukar kan? Eh? Memang ni ke? Aku lupa lah guys. Masih awal ni. Entah aku. Kau rasa dia tukar lah. Ha. Alah. A true missionary. Join. Apa ni? Galan ni. Si monster. Trailer dia. Dulu ni trailer ni. Lama. Eh, ada map ni lah. Aku lupa. Ryokan. Ryokan lah nama ni map ni. Cantik kat map ni. Bagus. Saya dah tak buat lah. Map melee tu. Balik-balik bom. Terbanggang pun ada kat. Apa dia punya terbalik? Black shot dia. Ah, dia main lab. Macam mana naik lah? Dari base sini eh. Budak tu dapat AWP Blackest Grade. Serius lah guys. Aku dapat pasta. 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 Hey. Are you kidding me man? Tak boleh lompat dah. Tak boleh. Ada baru lain nak? Ada tak ni? Dalam cafe je kan? Sekejap aku tengok. Dekat Pesilot ni. Aku pun lupa. Core project dekat TFM. Mana? Oh ni lah. Lama je map ni. Sekitu lah. Okay lah.
Tolong lah siapa nak aku beli apa bag semua ni, full set ni, tolong lah. Tekan like please. Tolong tekan like please, aku nak beli benda ni juga. Tolong lah. FO Elite lah guys, FO Elite. Bagus ya. Ada betul ada P90 mask. Serius lah. Tolong lah, last spin, last spin, tolong lah. Premium, premium box. Satu light, satu box please. 4 star lagi, tak payahlah pin. Aku memang tak ada luck sihat ni. Okay lah. Ha, ini tak ada luck. Okay, dah, lagi satu, lagi satu, lagi satu, lagi satu. Oh my god! Tak ada. Okay lah guys. Ini tak ada luck. Habis juga lah dalam RM200 aku. Namanya gacha. Okay, thank you for watching. Tekan like, tekan subscribe please. Satu like tu satu box. Ingat guys, itu gratis guys. Okay, thank you my friend. See you when I see you again. Video ni akan keluar hari ni. Best note tu. Bye. Tak ada luck, tak ada luck.